Salam sejahtera Malaysia sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Kes Hakim Mahkamah yang telah menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun penjara dan 210 juta ringgit Malaysia denda kepada Datuk Seri Najib Tun Razak masih lagi bergegar-gegar di Malaysia, masih lagi mengejutkan seluruh warga Malaysia, masih lagi dipersoalkan kewajaran, masih lagi dipersoalkan secara perlembagaan dan sebagainya. Terbaru ini tuan-tuan dan puan-puan, Ketua Hakim Negara akhirnya mengeluarkan kenyataan bahawa memang pada kebelakangan ini agak keterlaluan badan kehakiman dikritik. Tuan-tuan dan puan-puan, kita harus mempertahankan kedaulatan undang-undang negara Malaysia. Pengasingan kuasa perlu dipertahankan. Tetapi, tuan-tuan dan puan-puan, baru sebentar tadi, hari ini 29 April, pakar undang-undang akhirnya memberi satu lagi pencerahan penting kepada seluruh rakyat Malaysia tentang perkara ini supaya rakyat Malaysia tidak berasa bingung, tidak pula memberikan tomahan tak berasas, tidak juga memberikan pendapat yang tidak betul dan sebagainya. Kita sama-sama belajar daripada yang pandai. Ini seorang pakar undang-undang bersuara untuk memberikan ilmu kepada kita. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kamu komen itu, mari kita sama-sama. Jangan skip, tolong stay selama mungkin supaya kita dapat ilmu. Ilmu itu kan pahala. Oke. Tindakan SPRM siasat hakim yang telah menyabitkan Najib bersalah adalah sah, kata pakar undang-undang. Seorang pakar undang-undang bernama Haidar Ziyaudin berkata, akta yang digunakan oleh SPRM tidak mempunyai kaitan dengan perkara 125 Perlembagaan Persekutuan. Tuan-tuan dan puan-puan, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sedang menjalankan siasatan ke atas Hakim Mahkamah Rayuan iaitu Muhammad Nazlan Ghazali selepas mendapat aduan kononnya wujud wang yang tidak dapat dijelaskan di dalam akaun banknya. Pakar undang-undang berkata, tindakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM melakukan siasatan terhadap hakim yang telah mensabitkan hukuman bersalah terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam kes SRC International adalah sah kerana ia mengikut akta yang telah diperuntukkan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah itu. Bercakap kepada Malaysia Now, Haidar Ziyaudin berkata, akta SPRM 2009 boleh digunakan terhadap semua rakyat Malaysia termasuk seorang hakim. Justeru, badan pencegah rasuah itu tidak melakukan sebarang kesalahan, kata pakar tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Haidar, iaitu pakar undang-undang tersebut, turut menjelaskan bahawa akta yang telah digunakan SPRM itu tidak ada kaitan dengan perkara 125 Perlembagaan Persekutuan kerana siasatan dilakukan menjurus kepada elemen salah laku jenayah dan bukannya isu disiplin. Tambahnya lagi, dalam kenyataan itu kepada Malaysia Now, beliau berkata seperti ini. Individu yang telah mengeluarkan kenyataan bahawa SPRM salah kerana mengambil tindakan mungkin keliru dengan bidang kuasa, tribunal dan jawatan kuasa kod etika yang telah diperuntukkan di dalam perkara 125 Perlembagaan Persekutuan, katanya kepada Malaysia Now. SPRM hanya gunakan akta yang telah diperuntukkan kepada mereka dan ia boleh digunakan kepada semua rakyat Malaysia. Hakim itu juga adalah rakyat Malaysia, katanya dalam kenyataan itu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian,
SPRM dalam kenyataannya pada hari ini berkata, ia tertakluk dengan prosedur untuk menyiasat sebarang laporan atau aduan walaupun terhadap penjawat awam termasuklah hakim mahkamah. Baru-baru ini, SPRM telah memulakan siasatan kepada Hakim Mahkamah Rayuan iaitu Muhammad Nazlan Ghazali berhubung satu dakwaan yang bahawa wang yang ada di dalam wang yang tidak dapat dijelaskan yang ada di dalam akaunnya. Tuan-tuan dan puan-puan, Nazlan adalah merupakan seorang hakim yang mahkamah tinggi, sebelum ini hakim mahkamah tinggi yang telah mendapati Najib bersalah bagi kesalahan pecah amanah, salah guna kuasa, pengubahan wang haram dan penyelewengan sebanyak 42 juta ringgit Malaysia dana SRC International Sdn Bhd. Tuan-tuan dan puan-puan, beliau telah menjatuhkan hukuman selama 12 tahun penjara kepada Datuk Seri Najib Tun Razak dan denda sebanyak 210 juta ringgit Malaysia ke atas bekas Perdana Menteri Malaysia itu, iaitu bosku Datuk Seri Najib Tun Razak. Namun begitu, Badan Peguam Malaysia menyatakan bahawa siasatan SPRM terhadap Nazlan merupakan tindakan yang bertentangan dengan perlembagaan dan melanggar doktrin pengasingan kuasa serta menjejaskan kebebasan badan kehakiman. Mengulas mengenai perkara ini pula, Haidar menjelaskan tindakan di bawah perkara 125 Perlembagaan Persekutuan hanya merujuk kepada salah laku melibatkan perlanggaran kod etika dan disiplin serta tidak mencakupi perbuatan yang menyalahi undang-undang lain termasuk jenayah. Katanya dalam kenyataan itu, dalam jawatan kuasa etika seseorang hakim, sekiranya dia didapati tidak patuh kepada kod tersebut, hakim itu boleh dihadapkan ke tribunal atau jawatan kuasa kod etika katanya. Bagaimanapun, jawatan kuasa ini tiada kuasa nak jatuhkan hukuman seperti yang diperuntukkan dalam Akta SPRM atau Kanun Jenayah Negara. Menurut Haidar lagi, menerusi kod etika hakim, hanya terdapat dua keputusan yang boleh diambil, iaitu memberi amaran atau menggantung, iaitu suspend hakim tersebut tidak melebihi satu tahun. Itu saja. Jadi ia tiada hukuman penalti compound atau penjara tambahnya lagi dalam kenyataan itu. Tuan-tuan dan puan-puan, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Anda boleh komen, komenlah yang baik-baik. Kita jumpa lagi. Selamat Hari Raya. Bye-bye.